Sekarang apa ada kerja tak? Itu kan sini lagi. Sekarang tak ada kerja. Ini siapa? Sekarang tak ada kerja. Kalau sebelum MCO ada kerja. MCO meninggal semua. Ah, ada. Jual murtu. 疫情严峻，不少人失去了工作，生计大受影响。不只是被迫勒紧腰带过生活，有些家庭甚至连房租都负担不起。Owner tu ada bisnes kek, suruh keluar rumah, nak report polis. Oh. Saya tak bayar kan? Lepas tu saya bagi tahu dia, bagi saya masa, saya nak bayar sikit-sikit, dia cakap okey lah, saya bayar sikit-sikit, 400, 200, macam tu saya bayar. 其实发现说有一些家庭哦，因为这个疫情啊，就没有了工作，欠下了那个房租几个月啦，还只有五六个这样，就会。很辛苦咯，我们都会说啊，赶快先帮他以这个纾困计划先补助他这个月。确诊人数不断增加，国家迟迟无法解封，中低收入户家庭的日子都不好过。Jadi elektrik dengan air ada hutang? Ada. Elektrik ada 1,700, air ada 200. Hutang ni lah, belum bayar lah. Belum bayar. Okay, nanti saya cuba apply kalau boleh, kalau dapat nanti saya akan bagi tahu puan lah. Tapi puan account bank ini aktif tak? Aktif, aktif. 很多是散工，将一年下来可能除夕也用完了啦。能够帮他们的时候，就尽量的。帮助他们这样哦。Madam, saya simpan you punya number. Nanti saya sudah okay. Kalau ada siapa-siapa susah, I contact you. I pun boleh tolong you orang. 大爱新闻真善美之工马来西亚综合报道。